Assalamualaikum and a very good afternoon. Evening. And hello guys lah. Hello guys. So hari ni kita orang akan buat whisper challenge. Yes. Sukanya. So today I joined by the one and only Busu Shara. Dengan Zira. Zira. Woo! Tahu pun. So diorang ni classmate aku. Hi. So kita orang punya rule, kita orang akan setiap seorang akan diberi 6 word. So if contoh Zira punya turn, aku bagi 3 word, Shara bagi 3 word. So At the end If siapa kalah, aku ada buat lagi satu dare. Dia kena makan something. What? Oh, tak beritahu. So kita mulakan. Let's get started. So aku akan bagi the first 3 word. Apa? Dia kena teka eh. So aku dengar. Dah. Dengar. Kau paling busu. Okay, tak dengar. Tak. First word eh. Ada apa yang first word aku? Aku lupa first word. Alah, lupa pulang. Okeylah, paling ni. Dua perkataan. Dua je. Okay. Federal Constitution. Ha? Federal. Violin. Muka dia kata dengan muka dia. Federal. Violin. Federal. Federal. Federal Constitution. Federal Constitution. Kau dua je. Federal Constitution. Belen, kau dua je. Federal Constitution. Federal. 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 Federal Constitution. Federal Constitution. Apa dia? Aduh. Seko eh. Darling, I hope that should be you. Tiga. Saya berbau kambing. Bapak aku. Saya. First. Saya. Saya. Sentence. Saya. Sakai. Saya. Sakai. Saya. Saya. Saja. Saya. Saja. Saya. Saja. Saya. You. Saya. Te. You. Le. Ya. Ya. Saya. Okay. Berbau. Busu. Kau ajar. So dia dapat second. Kena tiga ni macam payah sikit apa ni. Yeah, I need you right now. L-L-L-L-L-L-L. So don't let me go. Boleh. Okay. Ha. Dua batang ketaan. Eliani. Eliani. Betul pula. Aduh. Eliani. Ezana. Ezana. Eliani Ezana. Dah. Eliani Ezana. Okay. Power pula dia ni. Bit down the keep it in check. Perempuan tu. Tiga. Okay. Audi. Awi. Audi. Awi. Audi. Awi. Audi. Auni. Audi. Awili. Audi. Auni. Audi. Audi. Di. Audi. Altrum. Audi. Audi. Altrum. Harta. Altrum. Ha? Altrum. Audi. Altrum. Apa tu? Eh, mana boleh slogan? Altrum. Ada. Altrum. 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 Tak kuat. Altrum. Altrum.
selesa satu dan tu pada. Al. Al. Te. De. Te. Te. De. Te. Te. Rem. Te. Rem. Hem. Rem. Hem. Rem. Hem. Rem. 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 Lem. Ram. Lem. Ram. Lem. Ram. Rem. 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 Al. Rem. Al. Al the outer bottom. Oh no. Yeah. Hakim. Hakim. Jangan pula. Okay. Busuk. Busuk. Gila. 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 Lily. Gila. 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 Hakim busuk gila. Memang busuk. Okay, maksudnya ni. Okay. And. Zira. Zira. Shira. Zira. Nama sendiri kita. Ya tu. Zira. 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 Shira. Zira. Zira. Z. Z. C. Z. She. Z. D. Z. D. Z. Z. She. Z. C. Z. The same. Z. Z. D. Z. G. Z. G. Zira. Sera. Zira. Shaira. Zira. Nama sendiri dulu. Zira. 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 Oh, Zira dah tengah ajak tukar lagu. Alah. Okay, Zira. Okay. Suka. Ha? Suka. Sugar. Suka. Sugar. Suka. Sugar. Su. Lu. Su. Z. Su. Su. Ke. Sendiri cakap lu. Ke. Ke. Suka. Ha? Suka. Suka. Dua. Suka. Ke. Dua. Ke. Dua. Ke. Dua. Ke. Suka. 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 Sebut saya satu. Dua. Suka. Bagi baku. Suka. Ha? Suka. Okay ni. Suka. Buta. Suka. Suka. Ke. Suka. Su. Su. Ke. Le. Ke. Su. Le. Suka. Su. Ke. Su. Ka. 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 Suka. Suka. Azra suka. Kentoy. Kentoy. Ke. Len. Ke. Len. Ke. Len. Ke. Lenduk je. Lendu. Alah. Alah suka lendu pula. Ken. Ha? Ken. Hen. Ken. Len. Ken. Ten. Ken. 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 Toi. Ken? Toi. Ken? Toi. Ken? Apa dia tengok aku? Toi. Toi. Ketoi, ketoi. Dah habis. Zira suka ketoi. Aduh. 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 Aku dah nak dengar lagunya. Aduh. Ha? Eh, tiga. Dua ke tiga? Sorry, sorry, sorry. Jerawan. Je. Cawan. Je. Je. Ra. Ra. Wan. Jerawat. Jangan nak berjerit. Jerawat. Jerawat. Saya. Saya. Cahaya. Saya. Cahaya. Sahaya. Saya. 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 Jerawat saya apa lah? Besar. Besar. Tak lagu-lagu dah lagu, lagu, lagu mati kan. Mana ada. Lagu slow. Ulang Syara. Balik, ulang. Cancel lain tadi. Oi, tak dengar tu. Okay. Last name. Last name. Dia tengah je tau. Saya. Saya. Last name. Last name. Suka. Suka. Saya. Apa? Jambang. Jambang. Power pula dia ni. Betul. Dah, kau continue kau punya. Apa tu? Kencang pula dia ni. Tiga eh. Syara. Syara. Syahira. Syara.
Sahira. Syara. Syara. Jangan. Tasha. Eh, nampak tu. Tak apa, tak apa. Tiga je. Senangkan sikit lah. Jangan. Cakap lah jangan. Jangan. Tasha. Jangan. Syara Tasha. Syara Tasha. Cakap. Jangan. Tasha. Jangan. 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 Jalan. Jangan, jangan. Jalan. Jangan, jangan. Sebelum. Jangan. Syara jangan. Alah, dia kena empat. Okey, empat, empat. Empat lah, empat eh. Syara. Syara jangan. Cuba. Lupa. Cuba. Jumpa. Cuba. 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 Please. Pising. Pising. Please. Pising. Please. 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 Cuba please. Okay. Tak dengar. Okay. Baju. Baju. Buy. Bag. Buy. My. Buy. Buy. Buy lah pekak. Buy. Azan. Azan. Buy. Bye. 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 One. One. Free. Free one. Senang. Alah, sangat. Alah. Susah-susahkan sikit. Apa tu? Jambang. Capek. Capek. Jambang. Capang. Jambang. Capang. Jambang. Syafa. Jambang. Syafa. Jambang. Jambang. Keluar Cina dia. Capak. Jambang. Sabar. Jambang. Sabar. Jam. Jambang. Saya. Saya. Cari. Saya. Tas nem. Sa. Ja. Sa. Ja. Sa. Da. Sa. La. Sa. Da. Sa. Sa. Ye. Ye. Sa jambang saya. Wa. Ni. Wazi. Wangi. Wajah. Wangi. Wasa. Wangi. Wasa berbenda. Wangi. Wangi. Wajib. Wajib. Siapa saya wajib? Wangi. Warna. Warna apa? Wangi. Wangi. Wali. Wangi. Wasi. Wangi. Wangi. Apa? Jangan saya. Dah tiga kan? Dah. Okay, kau pula. Pekak. Dengar. Pekak. Apa dia? Pekak. Pekak. Angguk. Angguk. Pekak. Pekak lah. Pekak. Pekak. Okay. Eh? Misi 180K tu. Tiga perkataan. Misi 180K. Kika ke? Ya. Yeah. Tiga. Cinta. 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 Ha. Dan. Dan. Saya. Dan. Dan. Sign. Dan. Zain. Dan. Line. Dan. Saya. Dan. Die. Dan. Trust. Dan. Dan. Cinta. Cinta. Dan. Kerjaya. Cinta saya nak sebenarnya. Alah. Dan. Cinta dah. Cinta dan. Dan. Kerjaya. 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 Cas. Kerjaya. Ker. Cinta dan. Ker. Okay, mana? Kerjaya. Cinta dan. Kerjaya. Cakap ayat ketiga. Ayat ketiga. Yelah, ketiga. Ketiga. Kerjaya. Kerjaya. Cinta dan. Kerjaya. Hidayah. Hidayah. Kerjaya. Satu, satu, satu. Ker. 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 Le. Ker. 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 Sa. Ker. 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 Le. Ker. Curve. Ker. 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 Le. Ker. Le. Ker. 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 Me. Ker. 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 2,000 years later. Jana. Ke Jana. Ke. Ker. Ker, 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 ker. Ada R. Ker.
Kena. Ja. Keja. Ya. Da. Ya. Angkut jera. Kejada. Keja. Ya. Sejada. Kerja. Seja. Kerja. Ya. Sejada. Kerja. Ya. Asal aku ingat Islam. Cita dan. Kerja. Ya. Cita. Ya. Kerja. Ya. Kerja. Kerja. Ya. Aduh. Cita dan kerja. Ya. Satu. Satu je. Satu. Eh, dua. Dua. Awek. Awek. Amazon. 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 Apa coy? Apa coy? Amazon. Abajon. Amazon. Salah satu dah. A. A. M. P. M. B. M. M. Zon. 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 Amazon. Awek. Dah habis. Cinta Amazon. Eh, awek Amazon. Yes. Dua. Mm. Satu. First word. First word. Mm. Saya. Ha? Saya. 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 Jahil. Jahil. Gay. Gay. Jahil. Jahil. Ah. Jahil. Saya jahil. Ya, betul. Shut up. Okay, record. Hmm. Lama dia aku. Bro lemah. Bro? Bro. Bro. Lemah. Lemah. Lemau. Lemau. Lemah. Oh, suka hati depan. Ah, kenapa? Alah. Sis, bro lemah. Tiga. Kalau way. Tiga. Okay. Saya. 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 Saya ke? Saya. Superman. Suka. Thing suka. Suka. Luka. Suka. Suka lah pakak. Suka. Cuak. Suka. Su. Cu. Ke. Cuba. Su. Jangan cuba sangat lah. Cu. Su. Suka. Su. Su. Suka. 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 Men. Cuba. Men. Berapa banyak patah merah air banyaknya? Tiga. Men. Mat. Men. Men. Bass. Men. Men. Cuba mencuba dulu. Mencuba. Mencuba. Oh, dengar ke tu? Dengar. Lagi set tak. tak dia boleh dengar macam aku tanya. Oh. Dua perkataan. Okay. Hakim. Hakim. Halim. Bapa dia pun. Halim. Okay. Hakim. Hakim. Hakim ha? Hakim. Hakim. Bu. Busu. Kau boleh baca. Okay. Lepas. Teruk betul babak ni. Bapak ah. Pekak betul. Boleh yeah, dengar. Ya, yeah, betul lah. Kau gila. Boleh baca dah kau punya mulut. Sebab kau asyik cakap busu. Nampak aku pun nak menjerit dah sekarang. Macam still. Okay. So, kita orang sudah pun berbincang. Aku ambil masa 7 minit 48 saat. Syara ambil masa 7 minit 21 saat. Dan pemenang gongkalah kekalahan kita. 7 minit 59 je 11 saat lah biasa dia dengan aku punya. So 57 saat. So dia punya challenge kena makan nano-nano ni. Freezer hot pineapple. Dah pernah try dengan mungkin. Makanlah.
light and